What's going on, guys? Welcome back to the channel. Bang, Jarum. Okay, guys, we are back with Resident Evil Village. Ada belum tuh bagi siapa yang belum subscribe, boleh tekan butang subscribe and butang loceng sebelah dia untuk dapat notification bila aku upload video-video baru nanti, guys. Free je semua ni. And korang jangan lupa untuk support channel ni dengan hanya menekan butang like dan share video ni dengan kawan-kawan korang, alright? Thank you so much, guys, for the love and support untuk channel ni. Aku betul-betul sayang korang lah. So yeah, guys, welcome to more RE Village. Aku harap semuanya dalam keadaan sehat dan ceria selalu. Stay safe always. Protect your surrounding. Kita jaga kita and make sure kita spread our love to all over the world, alright? So a little bit about episode lepas, kita dah settle pasal masalah Awex Chun yang tak henti-henti menggoda kita dari awal kita masuk istana ni. And now kita nak cuba slow talk minum-minum kopi dengan mak diorang pula, alright? So guys, jangan lupa untuk like the video to show your support untuk channel ni. Tekan subscribe pada yang belum subscribe. I love you all. So let's go. So guys, we are here in the safe room. Kita check inventory jap. Kita sekarang ada 4 mask lengkap semuanya. I guess this is all. It's all the mask in the castle. And kita kena letak dekat patung kat luar ni. Mask of Rage, Mask of Joy, Sorrow. Okay, semua ni ada macam unik lubang kat belakang mask tu. Kenapa dia tunggu? Kenapa dia tunggu dekat luar ni? Oh man, she's gatekeeping me. Macam mana aku nak pergi kat patung luar ni? Kalau dia jalan-jalan, macam mana, guys? Serius? Aku tak rasa kita boleh bunuh dia. You know, kita dah try tembak dia dekat episod-episod lepas. Tak jadi apa. Tengok lagi. Hey, aku selalu tersangkut kat pintu tu. Aku takut, guys. Okay. Wey, dia tengok belakang. Dia nampak ke? Okay, dia tak nampak. Oh, dia naik atas pula. Biasanya dia pergi dekat kitchen tu. Lama lah nak tunggu dia naik atas lagi. Aku rasa aku kena tunggu dia sampai dia masuk apa-apa bilik lah, at least. Okay. I think we are safe. Wuih, jahat gila game. Saja letak kat luar ni kan. Ha, kita kena letak topeng-topeng ni dekat-dekat sini kan. Yap. Double check guys. Mana tahu kot dia boleh terbang tu datang cakor kita. Okay, jom kita try letak. Boom. Ada 4. Okay, yang ni 3, 1, Soro 2. Okay, yang ni, okay, yang ni ada 2. Soro lah kan. Ah, easy as that. Okay, it's easy. Tapi it's not that easy bila aku paranoid macam ni. Ada 4. 4 is, alah, dah lupa dah. Main letak je lah. 1 per joy. Nasib betul. Apa tu? Okay, nasib betul, guys. Okay, boom, let's go. So, apa tu? Apa tu? Oh, jeez. Apa duke tadi kan? Tiba menjerit. Kena bunuh apa yang tak tahu. Mampus lah. We are going forward, guys. Let's go. It takes, you know, takes time untuk cari all. Oh, dah kunci dah. Okay. Alright. What is this? Another part of the castle. Oh my god. Please. Okay. Aduh. It's a big area, you know. Okay, biru, okay. It's a big area. Oh. Okay. It's like a church, you know. Kan? Ada keranda satu kat situ, okay.
Tengok apa yang kita boleh loot. Let's open it, guys. Let's go. I know something's gonna happen. Oh, what is this? Oh, it's a mayat lelaki. And a... Yup, kita check dulu. And a dagger. Is this suami Lady D tu? Might be. It's a dagger, guys. It's... Oh! Oh, bila dia datang? Oh my god! Oh! Oh, we know that dagger. Dagger tu dicipta untuk bunuh segala setan. Alah, baru cakap dah jatuh. Kan kita nampak letter hari tu dia tulis macam tu. Tapi dia mampus lah dia, sakit. What? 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 Apa tu? Kepak ke apa? Ah, dah boleh terbang pula. Eh, apa? Oh, apa ni? I did not expect that, guys. Oh, dia siap boleh terbang. It's like, oh, aku tak boleh buat apa-apa, guys. Matilah kita. Kena buang macam tu je lah. Oh, oh my dinosaur shit over there. And she is riding it. Can we do anything? Looks like your outside matches your inside. It's always the odd color. You know, the vibrant color itu must be the weak point. So, kita tembak je lah dia. Okay. Let's make a run, man. Aku tak tahu aku boleh bunuh dia ke tak sekarang. Because dia entah ke mana pula sekarang. Kan? Maybe we should run first. Oh! It's a big one! It's a big mama! Mama! Mama, don't do this to me! Lari, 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 lari! Tak tahulah handgun ni boleh damage apa je kat dia. Oh, sekat dia dah cantik lah, sekat. Okay. Oh, dia pecahkan, guys! Aku ingat dia stuck dekat situ. Okay, okay. You take this. Okay. Oh. So bila dia tersekat dia stuck sekejap. So we got a, you know. Aku ingat kita ada time nak fikir. Ambil aku. Ambil aku. As we have a lot of handgun ammo, so kita dump je semua handgun ammo dekat dia dulu before we use the big gun like sniper rifle. We know that. Oh, lari je aje. Oh, dah lari dah. Okay, sniper now. Wih, susah nak aim. Oh, tak kau. Oh. Ya. Yeah. Kita punya sniper OP, guys. Kita dah upgrade fire power, fire rate, everything. Oh, dia boleh libas ekor dia ke? Mampus aku lah. Apa ni? Dia dah macam putih sikit. Dah nak mampus kot. It's... Oh my god. Aku tak sangka kita akan terus lawan Lady D macam ni je. Aku ingat kita kena explore this tower dulu ke apa, church ni kan? Nope. It's like that. Gila weh. Mulut terbuka besar macam tu. Aduh. Apa-apa aku kena buat ni? Apa aku kena buat? Let's go. Tapi memang kita dump all the ammo lah kat dia. Tapi tak rasa apa. This is the game when kita tak nampak apa HP enemy kita. We don't know. Dia dah low ke? Atau masih banyak ke? Okay. Okay, good. Dia dah macam dah weak gila. At least kita boleh tengok daripada animation yang dia dah weak sangat. Dia ada banyak juga sniper ammo. Aku tak suka dia terbang-terbang jadi susah nak aim. Ah, tak tahu kena ke tak. Ah, tak kena. Yang tu tak kena. Ah, kita come on! Mulut depan muka, guys. Oh, banyak gigi dia ada ni. Like predator. Let's go. Ah, oh, lalat nak datang tak. Zola, her daughters, you know. Dia mati tu. Oh, no. They're trying to help. Oh, that's so sweet.
Tapi bodoh. Jap. Hey, stop flying. Aku tak boleh aim lah. Aku tak nak bazir peluru. Aku nak shotgun peri ni. Oh, lanjut! Tepi lah mulut! Kau kau. Let's go! You wanna fight? You wanna... Take it! Oh, kenapa barang badan dia merah tadi? Eh, tepi lah mulut! Kalau aku timpah mulut dia mati ke? Guys! You're going down, Lady D! Aku. Oh, you never find Rose again. Apa maksud dia? Oh, is this his next stage? We have to fight with her without the gargoyle. Is that it, guys? Oh, Lady D! You finish? Oh, just like that! Okay. Oh, Crystal Demistress! We gotta examine that. You're the one who's cursed. You're the one who cursed. Let's go. Tapi apa maksud dia kita takkan cari... What? The teeth. Kita tak dapat cari Rose lagi. She did say that before they go down. Oh, merah lagi tempat ni. Oh, mana? Tadi kita kat atas kan? Boom! Jatuh sampai sini. Tak tahu mana entah. The lowest floor. This is not certainly the area yang kita begin with. This is a different one. Aku ingat ada macam phase 3 atau stage 3 of this boss kan? Take it. Tapi aku masih rasa dia boleh resurrect and initiate the stage 3. Is that it, guys? Apa ni? Tengok. Ah, now. Now we gonna die. Oh, okay. Oh, it's a door. Looks like I'm getting out of this place. Okay. Dirty flask. Okay. What is that? Yang kita, jap. Tak ada apa pun. Ah, jap, kita susun jap. OCD kicks in, guys. Okay, decent amount of ammo yang kita ada. Definitely pakai banyak juga tadi masa fight. Dirty flask. Apa ni? Ada simbol Demistress kat situ. Macam ada benda lah kat dalam ni. Weh, ada benda berbahaya. Kenapa kita nak bawa dalam beg kita? You see that? What is that? Apa ni? Eve. Okay. Eve. Family photo kita ada lagi. Can we check it out? Ada apa-apa beza? Mana tahu kan? Let's check this out. Oh, this is her. Alright, cool. With the wings. Cantik. Oh, crystal-crystal yang dia orang buat ni. Ada crystal right to her chest. Like that. Kita tak boleh examine apa-apa lagi further. Simpan lipstick tu lagi. Aku tak tahu pakai apa nanti. Okay. Mana tempat ni apa? At this moment, kita... Boleh assume that Rose. Look for Rose, okay. Kita boleh menganggap yang Lady D and three daughters is gone forever. Tapi aku tak pasti yang dia orang boleh resurrect atau boleh datang balik nanti in the future. I don't know. As what is this? As the game RE Village memang promo Lady D ni, Demistress ni, kau. You know, I don't think dia akan mati senang macam ni. Tambah-tambah lagi in the early stage of this game. That's nuts. Okay, what is this? I finished that item that was crest. House with the red chimney. Go through the caves to the ruin, then down into the village. Okay. Okay, itu might be... Okay, dah biru dah. Apa yang kita kena buat next. So, this is the way... Okay, ni village. The village. And that is the castle. Okay. There's a whole lot of
you know, space in the map yang kita akan explore. So yeah, it is exciting, guys. Berhenti siap jantung aku bila kena grab awal-awal tu. Daripada situ aku tak tahu aku nafas ke tak, but it was epic and scary at the same time. But siapa sangka weh, yang aku really tak expect yang dia akan bertukar jadi macam tu. The whole thing, the gargoyle, the herself yang attached to the gargoyle, that is all her. Macam mana dia boleh? Oh my god. Because of the dagger yang kita dapat tu, kita cucuk dia. Kita tahu yang dagger tu adalah something yang made for kill demons, and dia bersalut dengan poison something-something. So maybe itu yang turn dia to be that monstrous thing. I don't know, but the fight is epic. So yeah, kalau korang suka series horror macam ni, please support channel ni dengan hanya tekan butang like dan share video ni dengan kawan-kawan korang. And jangan lupa untuk tekan butang loceng sebelah butang subscribe tu untuk dapat notification bila aku upload episod yang akan datang. Thank you so much guys sebab sudi tonton. You guys are amazing and I love sangat-sangat you all. Subscribe channel ni bagi siapa yang belum subscribe. Free je semua ni guys. And jangan lupa untuk stay tune on the channel for the next exciting episode. Stay safe guys and let's jump!